So, kita telah pun mendengar pendapat ataupun pandangan daripada Nurul dan juga Mizah yang merupakan geng campus kita mengenai kadar obesiti ataupun kadar peningkatan obesiti di negara kita. Apa yang Koin boleh katakan di sini, obesiti ni dia berpunca daripada pelbagai faktor. Okay, antara faktor yang kita boleh lihat macam yang obviously adalah obesiti ni adalah berpunca daripada pengambilan tenaga makanan yang berlebihan and kurangnya aktiviti jasmani seperti bersenam yang kita lakukan dalam kehidupan seharian kita. Lepas tu, dia juga berpunca daripada faktor umur, faktor gender, faktor keturunan dan macam-macam lagi. So, selepas ini, lepas ni kita kenalah alert dengan punya kesihatan fizikal kita. Kita jangan kata macam berat badan I naik sikit je, so I tak perlulah nak jaga makanan sangat sebab sikit je. Sebab benda tu merupakan tanda-tanda awal kita mengalami obesiti. So kita kena tahu tu. Selain tu juga, tanda awal seseorang tu mengalami obesiti juga adalah di mana kita akan sering mengalami depress. Macam dia selalu depress. Lepas tu tekanan darah kita tinggi. Lepas tu kalau kita ada macam rasa macam sesak nafas, lepas tu mengalami lagi masalah kulit, lepas tu berdengkur. Dia ada macam-macam lah simptom-simptom obesiti ni. So untuk itu, so apa yang Pauline nak cadangkan dengan korang kena jagalah pemakanan kita. Jangan sampai macam kita tak dapat kawal. Sebab biasalah macam Pauline sendiri, Pauline tak dapat kawal selera ataupun nafsu makan. Pauline macam kalau Pauline nak makan tu, okay, lantak, ambil je. So kita dah lupa dah piramid makanan yang masa dulu cikgu ataupun kalau di sekolah, masa sekolah rendah Pauline masih ingat lagi, ataupun di sekolah menengah pun dalam subjek PJ kan, dia ada panduan piramid makanan yang mana kita boleh ambil lebih, ambil kurang. Okey, itu dia serba sedikit mengenai punca dan juga tanda-tanda awal obesiti. Mengenai obesiti ni tadi belum habis lagi. Sebab orang kata tadi boleh macam sebut je pasal macam punca obesiti kan, tanda-tanda awal seseorang tu mengalami obesiti. Okey, yang ni pula adalah kita nak cakap mengenai cara nak mencegah. Mungkin tak adalah cara ni 100% boleh membantu kalau korang sendiri tak macam tak usahakan diri sendiri, tak bersungguh-sungguh untuk melakukannya. Okay? Yang pertama, korang boleh mengamalkan diet yang seimbang. Korang janganlah pula macam diet sampai yang teruk-teruk tu, nanti dapat penyakit lain pula kan. Okay, yang kedua, korang kenalah sentiasa rajin bersenam. Kalau korang macam, kalau dulu tu kita bersenam yang biasa-biasa je. Sekarang ni ada Zumba. Kalau korang rasa bosan seorang-seorang, korang pergilah ke gym. Ataupun ada je, macam ada je yang buat group Zumba ke apa ke. Yang tu boleh membuat korang lebih semangat untuk membuat senaman lah kan. Okay, yang ketiga adalah korang kena mengurangkan pengambilan makanan yang berlemak dan bergula. So, kita sendiri kena pandai jaga kesihatan diri masing-masing. So, kepada korang yang dah terlepas untuk topik hari ni, korang boleh dengarkan Colin melalui podcast yang kita upkan di YouTube channel kami. Korang search je My Campus Jarak Radio and korang boleh dengarkan Colin di situ.